Sebanyak 350 kg buah mangga dan 100 kg halia dirampas Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia Markis Kedah ketika cuba dibawa masuk oleh pengimport melalui laluan kargo di komplek ICQS Bukit Kayu Hitam secara tidak sah. Pengarahnya Lily Rosalin dalam kenyataannya berkata dalam operasi yang dijalankan pada Rabu lalu mendapati pengimport membawa masuk barangan tersebut tanpa sebarang dokumen seperti permit import dan sijil fitosintasi dari negara asal. Penahanan bertujuan mengawal kemasukan perosak seperti serangga perosak, buah dan penyakit yang boleh merosakkan industri pertanian dalam negara jika tidak dikawal. Kes disiasat di bawah Seksyen 11-1 Akta Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia 2011 Akta 728 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 11-3 Akta yang sama iaitu jika sambil kesalahan boleh didenda tidak melebihi RM100,000 atau dipenjara selama tempoh tidak melebihi 6 tahun atau kedua-duanya sekali. Akta 728 diguna pakai bagi memastikan kawalan penyakit haiwan, ikan, tumbuhan dan jaminan keselamatan makanan mematuhi aspek kesihatan manusia serta dapat mengawal kemasukan perosak membahaya yang boleh mengancam industri pertanian negara.